Adalah harta yang boleh mengubah sesuatu bangsa. Oleh itu, carilah ilmu agar negara ini akan lebih gemilang di masa hadapan. Peliklah Adam hari ini. Iyalah. Ya Adam, kenapa dengan awak ni? Apa yang awak mula terkejut? Kenapa? Memanglah saya terkejut dan hairan. Sebenarnya kan saya tengah berlatih memberi ucapan seperti Perdana Menteri. Perdana Menteri? Adam, kita ni masih kecil lagi lah. Awak nak jadi Perdana Menteri ke Adam? Kalau kita nak jadi suatu masa besar nanti kan, mestilah kita tanamkan minat daripada sekarang. Jadi itu cita-cita awak lah, Adam. Bukanlah, tu saja je saya suka-suka je seronok membaca ni. Saya pun nak cuba cakap macam Perdana Menteri jugalah. Cuba. Saya menyeru semua rakyat Malaysia agar menjadikan buku dan bahan bacaan yang baik sebagai rakan karib kita semua. Boleh. Hebatlah. Kalau macam tu kita kan rajin membaca. Betul. Assalamualaikum dan salam sejahtera, Dedik. Apa khabar? Sihat? Kak Fira, semalam Ezin jalan kat Kuala Lumpur. Ezin nampak ada banyak bendera negara kita. Apa yang nak dihairankan? Bulan Ogos, bulan kemerdekaan. Kita memang digalakkan untuk mengibarkan bendera negara kita. Bila hari kemerdekaan? Pada 31 Ogos pada setiap tahun. Siapa tokoh negara kita? Bagus soalan tu. Baiklah, hari ini Kak Fira akan perkenalkan kepada adik-adik dan Ezrin 6 orang Perdana Menteri kita. Jom kita saksikan rakaman ini. Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj, beliau memimpin pada tahun 1957 hingga 1970. Razak Datuk Hussein, beliau memimpin pada tahun 1970 hingga 1976. Hussein On, beliau memimpin pada tahun 1976 hingga 1981. Mahathir Mohamad, beliau memimpin pada tahun 1981 hingga 2003. Abdullah Haji Ahmad Badawi, beliau memimpin pada tahun 2003 hingga 2008. Dan yang terkini, Datuk Seri Muhammad Najib Tun Abdul Razak,
Beliau mula memimpin pada tahun 2008 hingga kini. Kalau betul-betul adik-adik dan Ezrin dah tahu, Kak Fira nak uji adik-adik dan Ezrin. Boleh je. Baiklah, cuba namakan ke-6-6 nama Perdana Menteri kita berdasarkan gambar yang ditunjukkan. Siapakah beliau? Betul, Datuk Seri Muhammad Najib Tun Abdul Razak. Siapakah beliau? Beliau Perdana Menteri pertama kita, Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj. Siapakah beliau? Tun Dr. Mahathir Mohamad, bijaknya adik-adik. Siapakah beliau? Tun Abdullah Haji Ahmad Badawi, hebat. Siapakah beliau? Tun Abdul Razak Datuk Hussein. Dan yang terakhir ialah Tun Hussein On. Bagus, semuanya betul. Eh Kak Fira, susah juga kan nak ingat ke-6-6 nama Perdana Menteri negara kita ni? Tak susahlah Ezrin. Di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Barulah namanya rakyat Malaysia. Kak Fira, apa yang dibincangkan kawan-kawan kita tu? Jom ke sana. Jom. Gambar siapa ni Adam? Gambar lah. Gambar pemimpin-pemimpin negara kita lah Malaysia. Oh, semua menteri-menteri ada kan? Adam. Siapa Perdana Menteri kita yang pertama? Perdana Menteri yang pertama, Allahyarham Tengku Abdul Rahman Putra Al-Haj. Ya betul. Itu siapa tahu Malaysia dah ada berapa Perdana Menteri? Ada berapa? Berapa ya? 7. Salah. 6. Yang pertama Tengku Abdul Rahman, bapa kemerdekaan kita. Siapa pula yang kedua? Yang kedua Rabi. Saya tahu. Itu Tun Abdul Razak. Betul. Pandailah. Siapa pula Perdana Menteri sekarang? Sekarang. Saya tahu. Datuk Seri Najib Tun Razak. Betul. Semua memang tahu pasal Perdana Menteri kita kan? Itulah pentingnya. Sebab kita selalu membaca lah Adam. Betul. Mari kita sambung membaca lagi. Kita nak tengok pula menteri-menteri pula, jawatan-jawatan dia kan. Menteri Kabinet. Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Siapa tahu itu apa tugas Perdana Menteri? Perdana Menteri dia memimpin negara kita, menguruskan negara kita lah. Perdana Menteri juga berjasa menjadikan negara kita lebih maju. Sebenarnya kan tugas Perdana Menteri ni banyak sangat tau. Sebab itu kita mesti sayang Perdana Menteri kita. Betul, kita mesti sokong Perdana Menteri ataupun semua usaha-usaha Perdana Menteri kita. Supaya semua cita-cita untuk memajukan negara tercapai. Kami sayang Malaysia. Kak Fira harap adik-adik telah mengenali Perdana Menteri Malaysia dari mula kita merdeka sehingga sekarang. Pada episod-episod akan datang, kita akan belajar pula mengenai negara kita, Malaysia. Selamat tinggal. Bye.